Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kami dari SK Bandar Kota Tinggi Johor. Saya Muhammad Anas Syafiq. Saya Muhammad Anas Ismail. Saya Muhammad Adam Haikal. Projek kami bernama Alat Siraman Pokok Automatik. Kenyataan masalah. Keluarga kami suka bercucuk tanam. Namun, kami tinggal di kawasan rumah teres yang mempunyai tanahnya sangat terhad. Oleh itu, kebanyakan tanaman yang kami tanam hanya di dalam pasu sahaja. Masalahnya, kami pergi bercuti atau balik kampung, pokok yang ditanam tidak dapat disiram seperti biasa. Jadi, pokok cepat mati kerana tanah di dalam pasu cepat kering dan keras apabila tidak disiram. Projek membina alat siraman pokok automatik di mana alat ini boleh menyiram pokok di rumah secara automatik, iaitu penunjuknya adalah dari bacaan tanah yang kering. Alat siraman pokok automatik saya menggunakan RecaBeat, iaitu Simplifying Robotic Swift MicroBeat. Sensor iaitu Growth Capacitive Soil Moisture Sensor, iaitu Corrosion Resistant, untuk mengesan kadar kelembapan tanah bersambung pada pin P1 dan pump motor, iaitu Micro Submersible Water Pump DC 3V hingga 5V yang bersambung pada terminal motor 1. Bagi menjadikannya automatik, saya perlu tahu dahulu bacaan sensor ketika tanah kering. Contohnya 519. Semakin kering tanah, semakin tinggi nilai bacaan. Jadi, di dalam pengaturcaraan saya akan tetapkan jika bacaan sensor lebih daripada 500, pam akan diaktifkan dan mengeluarkan air secara automatik ke tanaman. Jika saya mahu tanah lebih lembap, saya akan kurangkan lagi bacaan pada pengaturcaraan. Dengan alat siraman pokok automatik ini, saya tidak perlu bimbang tentang pokok-pokok yang ditanam di rumah saya lagi. Ini adalah carta alih bagi projek kami. Ini adalah lakaran alat siraman pokok automatik kami. Ini adalah program pengaturcaraan MakeCode.